أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى سيدنا ومولانا محمد الكريم وعلى آله وعطرته وأصحابه أجمعين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له واشهد ان حبيبنا وسيدنا ومولانا محمد بن عبد الله ورسوله وصفيو من خلقه وحبيبه ادى الامانه وبلغ الرساله والنصح الامه وكشف الله به الغمه اللهم صل وسلم وزد وبارك على الحبيب المصطفى سيدنا ومولانا محمد وعلى اهل سيدنا محمد اللهم امين اما بعد الحمد لله كيتو سامو mengucapkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu ta'ala dengan keizinan daripada Allah, kita dapat bertemu lagi pada hari 27 Ramadhan ini untuk kita meneruskan perjuangan kita dalam memahami ilmu usulul Fiqhi menerusi kitab uh, Syarah Al-Imam Al-Hattab Al-Maliki atau kitab yang lebih juga dikenali dengan nama Qurratul A'in. Syarah kepada Matan Warakat di Imam Al-Haramain. Moga-moga uh, Allah terus memberikan kepada kita kekuas, ke kemampuan dan uh, kefahaman yang baik dalam memahami kitab ini. Allahumma amin. Alhamdulillah pada dua minggu lepas, eh, maafkan saya minggu lepas saya tak dapat untuk mengadakan kelas. Kerana ada masalah yang tak dapat nak dielakkan. Uh, pada dua minggu lepas, kita telah pun meneliti berkenaan dengan Al-Am. Eh. Pada pertemuan lepas, selesailah kita bicara tentang Al-Am. Dan kita juga telah melihat beberapa... Gaya bahasa Arab ataupun seirah tu uh, Seirah tadullu ala'l-umum uh, Gaya bahasa Arab yang menunjukkan bahawa kalimah tertentu adalah kalimah Yang dinamakan sebagai lafaz am Dan Alhamdulillah selesai pembicaraannya uh, dengan baik Dan pada hari ini kita akan uh, meneliti pula berkenaan dengan uh, Lawan kepada al-am iaitu al-khas Lawan kepada al-am iaitu al-khas kita akan lihat Bismillah subhanahu wa ta'ala Menerusi kitab uh, Ain Iaitu bermula daripada Ucapan Imam Al-Haramain yang berbunyi Wal khassu yuqabilul am Bismillah wa salatu wa salam Ala al-habibil Mustafa Sayyidina wa maulana Muhammadin Rasulullah Wa ala alihi wa itratihi Wa ashabihi wa man wala Amma ba'du Qala Sayyidina al-imam al-hattab al-maliki Rahimahullahu subhanahu wa ta'ala Wa ala alihi wa itratihi ونفعنا الله بعلومه وعلوم مشايخه وتلاميذته وَكُرَّاءِ كرة العين وسائر مصنفاته وشراحها اللهم امين. وكان يشرح متن الورقات لإمام الحرمين رحمه الله سبحانه وتعالى ونفعنا الله بعلومه وعلوم مشايخه وتلاميذته وقراء ورقاته وسائر مصنفاته وشراحها اللهم امين. فقال سيدنا الامام الحطاب شارحا لهذا المتن العظيم قائلا: والخاص يقابل العام فيقال في تعريفه هو ما لا يتناول شيئين فصاعدا من غير حصر بل انما يتناول شيئا محصورا اما واحدا واما اثنين أو ثلاثة أو أكثر من ذلك نحو رجل ورجلين وثلاثة رجال كتي إمام الحرمين الجويني رحمه الله سبحانه وتعالى والخاص يقابل العام لفص الخاص itu adalah berlawanan أدلة برلونان am عام eh? Setelah beliau menceritakan tentang al-am, serta sirah yang menunjukkan tentang al-am, maka beliau mula ingin menceritakan berkenaan dengan al-khass. Tetapi dalam gaya yang ringkas eh, iaitu uh, berdasarkan ucapan beliau yang berbunyi wal khass yuqabilul 'am. Lafaz al-khass pula adalah satu lafaz yang berlawanan dengan lafaz al-am. Maknanya Apabila uh, suatu lafaz itu adalah am maka lafaz itu bukan khas. Tapi kalau lafaz itu tidak berada dalam kategori al-am maka ia adalah lafaz khas. Jadi yuqabil di sini kita boleh katakan iaitu diddul am lawan kepada al-am. Eh? Jadi apabila uh, definisi al-am sebelum ini adalah Ma'amma syai'aini fasa'idan min ghairi hasrin Imam Al-Haramain telah menyatakan sebelum ini wa amma al-am fa huwa ma amma shay'ain fa sa'ida min ghairi hasrin apabila imam al-haramain telah menyatakan sebelum ini bahawa al adalah sebarang lafaz yang mengandungi dua objek ke atas mengandungi dua objek ke atas dalam keadaan dalam keadaan uh, tidak terbatas eh maknanya dia mengandungi dua objek atau lebih dalam masa yang sama dia mempunyai sifat ketidakbatasan eh tanpa batas kalau disebut uh, lima orang itu tidak dinamakan al-am sebab dia sudah terbatas kepada lima uh, bilangan lima eh tapi lafaz am ni sebarang lafaz yang Secara realiti dia dia boleh jadi dua sahaja atau tiga sahaja tetapi dia bukan mesti dua atau tiga sahaja tapi dia adalah bersifat tidak terbatas eh lafaz am dia akan memberi makna semua semua individu yang berkait dengan uh, yang termasuk di dalam uh, termasuk di dalam kategori lafaz am tersebut alhamdulillah kita telah bicarakan secara panjang lebar fahuwa ma amma shay'aini fasaidan min ghairi hasrin maka apabila itulah definisinya maka al khas adalah lawan kepada definisi al am jadi kata imam al haramain al juwaini wal khas yuqabilu al am lalu kata imam uh, al hattab al maliki dalam keadaan beliau juga mendatangkan teks imam al mahali kata beliau fayu qalu fi ta'rifih Maka, dikatakan pada uh, definisi bagi lafaz al-khas. Dikatakan pada definisi lafaz al-khas. Fayuqalu fi ta'rifihi. Ta dhamir pada kalimah ta'rifihi ta itu kembali kepada al-khas. Wal-khasu yuqabilul a'am. Fayuqalu fi ta'rifihi. Ta ay, fayuqalu fi ta'rifi ta al-khas. Huwa ma la yatanawalu shay'ain fasa'idan min ghairi hasrin jadi apabila al-am adalah ma yatanawalu shay'ain fasa'idan min ghairi hasrin sesuatu yang mengandungi dua ke atas dalam keadaan tidak terbatas maka al-khas adalah yang berlawanan dengan al-am jadi kata imam al-haramain al al uh, sorry kata imam Uh, kata al-Imam uh, al-Hattab al-Maliki dalam uh, beliau mendatangkan juga kenyataan Imam al-Jalal al al-Mahalli kata beliau al khas kalau begitu ertinya adalah ma la ayu lafzin ma di sini bermaksud ayu lafzin apa saja lafaz apa saja lafaz yang tidak mengandungi dua uh, objek ke atas dalam keadaan tidak terbatas. Ha jadi apabila satu benda itu dia bukan mengandungi dua objek ke atas secara tidak terbatas maka lafaz itu dinamakan lafaz khas. Kerana lafaz am adalah sebarang lafaz yang mengandungi dua objek ke atas tanpa batas. Maka kalau la lafaz itu satu lafaz itu bercanggah dengan lafaz atau bercanggah dengan definisi al am maka dia akan dinamakan al-khas. Jadi definisi bagi al-khas adalah ma la yatanawalu shay'aini fasa'ida. Sesuatu lafaz yang tidak mengandungi dua objek ke atas dengan secara tanpa batas. Ha, Maksudnya, kalau dia tu bukan bukan Uh, tidak terbatas ha, Kalau kita nak terjemahkan satu gitulah Maka dia akan jadi lafaz al-khas Kerana lafaz am Dia adalah tidak terbatas Maka lafaz khas pula adalah terbatas Lalu kata Imam Al-Hattab Al-Maliki Bal innama Ay innama al-khasu Yatanawalu syai'an mahsura Jadi kalau al-khas Kalau al-am adalah lafaz yang mengandungi dua ke atas secara tidak terbatas maka lafaz khas adalah sebarang lafaz yang mengandungi mana-mana objek tetapi secara objek yang terbatas mai bilangannya adalah tetap sudah disebutkan jumlah bilangannya eh? imma wahida mungkin lafaz khas itu adalah merujuk kepada seorang individu contoh lafaz khairun nizam ambil contoh nama saya sendiri ataupun Ahmad An-Nabawi. Contoh, lafaz Ahmad An-Nabawi merujuk kepada seorang individu. Bukan bila saya kata oh, Ahmad An-Nabawi telah datang, jaa ya, Ahmad An-Nabawi. Bukan maksudnya semua orang yang nama Ahmad An-Nabawi telah datang. Sebaliknya seorang individu yang bernama Ahmad An-Nabawi telah telah datang. Jadi ketika itu lafaz Ahmad An-Nabawi merujuk kepada seorang yang mana lafaz seorang ni adalah terbatas. Maka lafaz Ahmad Lafaz Muhammad, lafaz Muhammad Syafi'i, lafaz Muhammad Syawal. Itu kesemuanya adalah lafaz khas kerana ianya adalah bersifat terbatas. Dia mengandungi uh, objek tetapi secara bilangan yang terbatas. Ima wahidan wa imas nain. Mungkin juga dia dua. Dia mengandungi dua individu. Contoh saya kata Ana indi dinaran ni Ana indi dinaran Saya ada dua dinar Jadi lafaz dinaran itu bukan lafaz am Kerana dia sudah bersifat bilangan yang terbatas Jadi dia jadi lafaz khas Dia bukan lagi lafaz am Sebaliknya dia adalah lafaz khas Sebab dia adalah ber, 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 bersifat Uh, bilangannya terbatas Contohnya di sini Dua Dua dinar Biar Dua dinar bukan bermaksud Semua dinar Tetapi bermaksud Dua dinar sahaja Ausalah satan Atau disebut kalimah Salah sah Tiga Contoh Ana indi salas Ana indi salah satu Danani Saya ada tiga dinar Ni zaman orang semua Nak, nak, nak beli emas ni Jadi kita pun beli emas satu dinar katakan seribu tujuh puluh ringgit Kita pun keluarkan dekat tiga, 3000 ribu lebih Belilah dua, tiga dinar Jadi kita pun sebut pada sahabat-sahabat kita Ana'in di salah satu dananir Saya ada tiga dinar Jadi kalimah salah satu dananir Itu tidak dinamakan lafaz am Kerana bilangan dia Walaupun dia ada bilangan dia tiga Tetapi tiga itu adalah bersifat terbatas Beza dengan lafaz am lafaz am dia akan memberi makna semua objek yang berkait dengan lafaz itu kalau saya kata ana uhibbul muslimin ya jemaah ana uhibbul muslimin wahai sahabat-sahabat wahai teman-teman saya mencintai menyukai semua orang Islam berapa jumlah orang Islam tidak terbatas satu zaman saja ke tidak terbatas Selagi ada individu yang dia itu beragama Islam maka hukum kecintaan saya kepada dia akan mengenai jasad dia. Bila saya kata saya mencintai semua orang Islam sebab saya guna ana uhibbul muslimin. Saya guna lafaz jamak dan saya datangkan alif lam sebelumnya dalam keadaan alif lam itu bukan alif lam al-ahdiyah. Maka yang kita dah belajar sebelum ni sebarang lafaz jamak yang masuk padanya alif lam dan alif lam itu bukan alif lam ahdiyah sebaliknya alif lam itu bila kita tengok dia adalah alif lam istighraqiyah maka dia akan memberi maksud bahawa kalimah itu adalah kalimah am bila kalimah am segala hukum yang berkait dengan lafaz itu akan mengenai semua individu yang berkait dengan lafaz tersebut jadi bila saya kata ana uhibbul muslimin siapa saja orang Islam maka dia akan menjadi orang yang saya cintai kerana saya sudah mengatakan satu lafaz am jadi apabila saya menyatakan satu lafaz am dan saya datangkan hukum yang saya ingin uh, kaitkan dengan lafaz am tersebut maka hukum itu akan mengenai semua objek yang berada pada kalimah al-muslimin. Tapi kalau lafaz khas, kalau saya datangkan hukum sekalipun saya kata uh, saya kata contoh ana uhibbu ad-dinarain saya suka dua dinar. Fa innahuma jamilan. Fa innahuma jamil macam tu. Fa innahuma jamilani. Saya kata saya suka dua dinar ni. Dia cantik betul. Hukum kesukaan saya itu hanya merujuk kepada dua dinar itu saja. Dia bukan merujuk kepada semua duit-duit dinar. Kerana lafaz yang saya gunakan adalah lafaz am. Eh, sorry, lafaz khas lafaz khas hukumnya hanya kena kepada objek tersebut sahaja dan dia tidak akan kena kepada semua objek. Jadi perbahasan tentang lafaz am dan khas ni sangat-sangat sangat penting eh sangat penting kerana ia dalam kajian fiqh kita akan nampak oh kenapa para ulama faham gini kerana lafaz itu lafaz khas contohnya eh ambil satu contoh eh kalau kita nak tengok Kadang-kadang uh, uh, mungkin kita akan lihat kenapa para ulama keluarkan pendapat yang mungkin tak macam yang kita faham. Rupa-rupanya dia kembali kepada uh, mereka berpendapat satu kalimah itu rupanya lapas khas. Saya ambil satu contoh. Hadis yang biasa kita dengar, Nabi kata, uh, alaihi salatu wassalam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Umir tu'an uqatilan nas. Saya telah diperintahkan. Uh, umir tu, An, an nas saya diperintahkan untuk memerangi annas kalau kita ikut yang kita belajar sebelum ni annas adalah lafaz mufrad uh, nas itu mufrad jamak dia anasi. nas itu ada alif lam jadi seakan-akan maknanya saya diperintahkan oleh Allah untuk memerangi semua manusia tapi kalau kita tengok dalam sejarah baginda Nabi alaihi wasallam Uh, disebut umir tu an uqatilan nas hatta yashhadu alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa yuqimu salah wa yutu uh, wa yutu zakah Saya diperintahkan, saya nak tengok balik hadis ni terlupa pula eh. Allahuakbar. Eh. Lama tak mengulang hadis eh. Umir tu an uqatilannas hatta yashhadu alla ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah. ويقيم الصلاه ويؤتي الزكاه فاذا فعل ذلك عصوا مني دماءهم واموالهم الا بحق الاسلام وحسابهم على الله. Jadi kalau kita tengok dalam hadis ni Nabi kata saya diperintahkan untuk memerangi manusia. Kalau kita faham kalimah annas itu adalah lafaz lafaz am dia akan memberi maksud Nabi telah diperintahkan oleh Allah untuk memerangi semua manusia tanpa bekecuali. Tetapi ia bercanggah pula dengan apa yang Nabi lakukan. Sebab bila Nabi pergi ke Al-Madinah, Al-Munawwarah, ada golongan Yahudi. Tak nak masuk Islam. Tetapi tidak boleh dipaksa oleh Rasulullah untuk uh, masuk Islam. Dan mereka tidak diperangi oleh Nabi pada peringkat awal. Melainkan pada akhirnya disebabkan mereka belok, barulah mereka diperangi. Ketika Nabi berjaya masuk ke kota Makkah, ada yang belum masuk Islam. Nabi tidak pula membunuh mereka. Jadi di sini, kata para ulama' rupa-rupanya yang Nabi inginkan pada kalimat An-Nas adalah lafaz khas. Alif lam di situ bukan alif lam istigharaqiyah sebaliknya alif lam ahdiyah. Alif lam yang merujuk kepada manusia tertentu. Jadi bila manusia tertentu, maksud dia manusia tertentu iaitu mereka yang memerangi baginda Nabi alaihi salatu wasallam sahaja. Maka daripada hadis ini apabila lafaz annas rupa-rupanya adalah hadis Umirtu an uqatilan saya diperintahkan untuk memerangi manusia rupanya bukan merujuk kepada semua manusia maknanya dia bukan lafaz am sebaliknya dia adalah termasuk dalam kategori lafaz khas kerana alif lam di situ adalah alif lam ahdia alif lam yang menunjukkan bahawa manusia dimaksudkan adalah manusia tertentu maka hukum memerangi manusia hanya tertakluk kepada individu yang berkait sahaja sebab itu apabila mereka menyerah diri kepada Nabi dan tidak memerangi Nabi, Nabi tidak pula membunuh mereka dan tidak memerangi mereka. Tapi kalau mereka memerangi Nabi sebagaimana yang berlaku dalam perang-perang uh, dalam sepanjang sejarah hidup bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka berlakulah peperangan di antara muslimin dengan ghair muslim. Atas dasar apa? Bukan kerana mereka tidak mau beriman, tapi atas dasar mereka telah melakukan uh, kejahatan kepada Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iaitu dengan cara memerangi baginda Nabi alaihi salatu wasallam. Jadi apabila satu hukum itu adalah bersifat khas tidak boleh kita jadikan hukum itu berkait kepada semua individu. Sebaliknya hanya berkait kepada individu yang dimaksudkan sahaja. Jadi perbahasan tentang am dan khas ini sangat penting bagi para ulama al-mujtahidin kerana mereka nak tentukan Hukum yang disebut itu meliputi semua objek atau hanya berkait dengan objek-objek tertentu semata-mata. Eh? Alhamdulillah. Jadi, kita lihat seterusnya. Sama ada ima wahidan wa ima tsnain au salasa au aksara min zalik atau mungkin individu yang berkait dengan lafaz khas adalah lebih daripada tiga tetapi bersifat terbatas. Ambil contoh. Di sini dia, dia datangkan contoh oleh Imam Al- -Hara, Imam Al-Jalal Al-Mahalli dan di datangkan contoh ini juga oleh Imam Al-Hatta Al-Maliki nahwu rajulin wa rajulain wa salasat rijal contoh kalimah rajul bermaksud seorang lelaki dia kalafas mufrad dan kalau kita tengok tak ada alif lam bila tak ada alif lam dia akan memberi maksud seorang lelaki tertentu sebab tu bahasa Arab ni sangat-sangat Uh, istimewa eh contoh kalau saya kata ana uhibbu rajul ana uhibbu rajul dia akan memberi maksud saya menyukai semua golongan lelaki semua orang lelaki saya sayang contoh tapi kalau saya kata raaitu rajulan fisuq saya guna kalimah rajul lafaz mufrad tapi tak didatangkan alif lam dia akan memberi maksud saya telah melihat seorang lelaki tertentu dia bukan bermaksud saya melihat semua lelaki. Kerana apa? Didatangkan lafaz mufrad tak ada pula alif lam. Jadi dia akan memberi maksud lelaki itu adalah lelaki tertentu. Atau saya gunakan kalimah musanna. Bila musanna jelas-jelas dia adalah terbatas. Contoh kalimah rajulain wa rajulain. Ana wallahi sa'uti nuqudi atau sa'usallimu nuqudi ila rajulain saya akan memberikan duit saya ini kepada dua orang lelaki jadi bukan maksud dia kepada semua lelaki tetapi hanya kepada dua orang sahaja atau kalau saya guna kalimah salasah jelas jelas dia adalah bersifat terbatas ana raaitu sata rijal saya telah melihat tiga orang lelaki main tiga orang je saya tengok saya nak ceritanya ada tiga orang lelaki tertentu yang saya telah telah lihat kalau saya guna kalimah rijal saja contoh tetapi tanpa alif lam saya kata ana raaitu rijalan saya telah melihat lelaki-lelaki yang ramai adakah bermaksud saya melihat semua lelaki tidak kerana apa kerana lafaz rijalan dalam contoh raaitu rijalan lafaz rijal walaupun dia tidak didatangkan jumlah uh, berapa bilangannya tetapi saya mendatangkan secara nakirah saya datangkan tanpa alif lam bila tanpa alif lam dia akan memberi maksud bilangan lelaki yang saya tengok itu memang ramai mungkin 3 mungkin 4 mungkin 5 mungkin 10 mungkin 100 orang tetapi bukan bermaksud saya melihat semua lelaki. Ha kenapa saya tak kata uh, maksud yang saya inginkan saya telah melihat semua lelaki? Kenapa tidak jadi begitu? Kerana saya kata raaitu rijala. Saya telah melihat lelaki-lelaki yang ramai tanpa saya datangkan lafaz uh, umum. ...pada kalimah rijal iaitu saya tidak menjadikan lafaz ini lafaz ma'rifah. Saya jadikan ia sebagai lafaz nakira iaitu lafaz yang... Aa, ...dalam contoh ini tidak didatangkan dengan huruf alif lam. Jadi apabila hukum yang saya datangkan iaitu dalam contoh ini saya melihat... ...itu juga dianggap sebagai hukum. Bila saya mendatangkan satu hukum iaitu saya telah melihat seorang lelaki-lelaki yang ramai... ...tapi tidak digunakan lafaz umum, lafaz am... Maka ketika itu hukum itu hanya berkait kepada individu tertentu dan tidak berkait kepada semua individu. Jadi uh, seseorang fakih apabila mereka ingin istimbat suatu hukum, apabila Nabi Alaihissalam mendatang ke satu hukum, kalau hukum itu adalah satu hukum yang bersifat uh, satu hukum yang bersifat uh, khas maka ianya akan bersik dia akan menjadi satu hukum yang khas eh dia akan menjadi satu hukum yang yang bersifat khas hanya khusus kepada individu yang Nabi maksudkan tidak boleh kita umumkan kepada orang lain sebab Nabi telah menjadikan hukum itu adalah hukum yang bersifat khusus tapi kalau Nabi datang ke dalam ucapan Nabi Nabi gunakan lafaz am dan Nabi kaitkan dengan satu hukum Maka hukum itu akan berkait dengan semua individu yang termasuk dalam kalimah am tersebut. Tanpa terbatas. Bila-bila, pada mana-mana zaman, pada mana-mana tempat sekalipun. Hukum itu akan berlaku sampai ke hari kiamat. Selagi ada individu yang masih berada pada lafaz am yang digunakan oleh Sayyiduna Rasulullah SAW. Saya ambil satu contoh. Bila Nabi kata la salata liman lam yaqra bi Fatihatil Kitab, tidak ada solat. Jadi mazhab Imam Syafi'i faham tidak ada sembahyang yang sah. Jadi kalau kita belajar sebelum ni, kita dah belajar sebelum ni apabila lafaz itu lafaz nakirah tetapi didahului sebelumnya dengan uh, dengan uh, an-nahyu ataupun an-nafyu maka lafaz nakirah itu akan memberi makna umum jadi bila Nabi kata la salata liman lam yaqra bi Fatihatil Kitab, tidak ada salat bagi mereka yang tidak membaca surah Al-Fatihah. Jadi dalam mazhab Al-Imam Asy-Syafi'i Al radhiyallahu taala anhu dengan memahami bahawa la salata itu adalah lafaz am dan maksud la salata di sini adalah la salata sahihah maka dalam mazhab Imam Syafi'i apa saja sembahyang kalau tak baca surah al-Fatihah batal sembahyang tersebut. Tak kira dia imam ke, dia makmum ke, dia semayang sunat ke, dia semayang fardu ke, dia semayang jenazah ke. Kalau tak baca saja Al-Fatihah, maka sembahyang tersebut tidak sah. Kenapa? Kerana Nabi telah menggunakan satu lafaz umum dan Nabi telah mendatangkan hukum yang berkait dengan lafaz tersebut. Nabi kata tidak akan sah mana-mana sembahyang. Ha, jadi apa saja sembahyang, kalau tak berlaku bacaan surah Fatihah padanya akan tidak sahlah solat tersebut berdasarkan uh, ijtihad dan juga kefahaman al-Imam Asy-Syafi'i al radhiyallahu taala anhu wa ardhahu. Okey, selesailah bicara tentang al-khass. Ringkas di Imam Al-Haramain datangkan. Jadi Imam Haramain nak bagi tahu je, khass adalah lawan kepada am. Jadi apa yang kita telah pelajari sebelum ini, hukum dia berkait dengan apa semua selain daripada al-am, maka dia adalah al khas sekarang kita akan lihat satu lagi tajuk iaitu namanya at takhsis kita akan lihat satu tajuk namanya at takhsis at takhsis ni adalah uh, satu tajuk yang dia berkait dengan al am dia berkait juga dengan al khas tapi dia bukan al am dia bukan al khas tapi dia satu tajuk lain cuma berkait dengan al am secara khususnya iaitu dinamakan at-takhsis. Apa dia at-takhsis tuan-tuan puan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala? At-takhsis adalah uh, sesuatu dalil yang bersifat am itu kalau patut yang kita faham lafaz am ni hukumnya akan kena kepada semua individu yang berada di bawah lafaz am. Tetapi dengan adanya takhsis akan ada individu yang berada pada lafaz am dikeluarkan daripada hukum. Uh, maknanya kalau ikutnya kalau tak berlaku taksis Tidak akan ada hukum yang bercanggah dengan lafaz am Tiba-tiba disebabkan ada taksis Maka ada individu hukum Ada perbuatan yang hukumnya akan berbeza dengan Dengan lafaz am tersebut Jadi taksis ni kita boleh katakan macam pengecualian hukum Pengecualian hukum yang pada asalnya sudah dikenakan kepada lafaz am. Jadi ada satu perbuatan termasuk juga dalam lafaz am tersebut. Tetapi ada pengecualian. Ha di sinilah yang namanya at-takhsis. Jadi at-takhsis ni adalah pengecualian kepada hukum yang pada asalnya sudah uh, berkait dengan lafaz am. Maksudnya yani, kalau ikut lafaz am semua individu objek yang berkait dengan lafaz tersebut hukumnya adalah sama. Tiba-tiba kita nak kecilkan skop, kita nak keluarkan beberapa individu sebab pun nak dikeluarkan sebab ada dalil sebab tu antara kalam para ulama dalam menyatakan apa yang berlaku biasanya bagi lafaz am kata para ulama ma min am min illa wa khussisa ma min am illa wa khussis tidak ada daripada mana-mana lafaz am melainkan akan berlaku pe Ngecualian, akan berlaku pengecilan skop bagi lafaz am tersebut. Maksudnya secara biasanya, secara biasanya sebarang lafaz am akan berlakulah pengecilan skop. Akan berlakulah individu yang sebenarnya turut berada dalam lafaz am tiba-tiba dikeluarkan daripada hukum am lalu diberikan hukum yang lain sedikit eh. bukanlah semua lafaz am tapi kebanyakan lafaz am akan berlaku pengecualian. Uh, saya kata bukan semua sebab apa sebab kaedah ni kalau ikut dia punya ucapan dia kata mimin amin illa wa khusus tidak ada lafaz am melainkan akan berlakulah pengecualian. Tapi kita faham maksud para ulama ini iaitu kebiasaannya. Sebab sebagai contoh uh, bila kita sebut faalam an Allah tersebut faalam annahu la ilaha illallah Ha, dalam ayat ini berlaku taksis. Eh? La ilaha illallah. Tidak ada langsung sebarang Tuhan. Tidak ada langsung sebarang Tuhan. Tiba-tiba Allah Ta'ala kecilkan skop. Tapi sebenarnya bukan tak wujud langsung Tuhan. Ada juga Tuhan yang wujud. Siapa yang wujud? Allah. Jadi dalam contoh ini berlaku taksis. Tapi kadang-kadang ada juga hukum yang akan bersifat keseluruhan sekali. Contoh Nabi Ali Sallallahu Alaihi Wasallam pernah menceritakan bahawa semua orang Islam akan masuk ke syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Man qala la ilaha illallah dakhala al jannah. Siapa saja yang sebut la ilaha illallah, maksudnya di sini iaitu Muhammadur Rasulullah juga disebut, maka dia akan masuk ke syurga Allah. Adakah orang Islam sebut la ilaha illallah, sebut Muhammadur Rasulullah tapi tak masuk syurga? Tak wujud. Kerana semua orang Islam macam mana sekalipun dia berjaya meninggal dunia sebagai seorang muslim dia akan ke syurga Allah Subhanahu Wa Taala sama ada terus ke syurga Allah atau akan di, diletakkan terlebih dahulu api neraka akhirnya diselamatkan dan dikeluarkan daripada api neraka menuju pula ke syurga Allah Subhanahu Wa Taala jadi ucapan Nabi yang menyatakan man qala la ilaha illallah dakhala jannah ayat ini atau sabdaan ini adalah lafaz am yang tidak berlaku taksis tidak berlaku taksis sama sekali mai tidak berlaku mana, mana tidak wujud ada orang Islam tiba-tiba tak masuk syurga yang wujud semua orang Islam akan masuk syurga Allah Subhanahu wa taala jadi kebanyakan lafaz am akan berlaku taksis tapi bukan semestinya semua lafaz am mesti berlaku taksis jadi taksis ni pengecilan skop dan kita kita akan lihat uh, tajuk ini. Dan di sini juga kita dapat tahu bahawa seseorang mujtahid seperti Ali Imam Ash-Shafi'i, Imam Abu Hanifah dan sebagainya. Apabila uh, mereka mendapati sesuatu lafaz yang hukumnya adalah am, selagi mereka tidak menemui sebarang dalil yang menunjukkan berlaku taksis, berlaku pengecilan skop lafaz am, mereka hendaklah menjadikan semua individu, pada lafaz am tersebut mempunyai hukum yang sama yang telah disebutkan dalam petikan yang berkait dengan lafaz am tersebut. Tapi kalau tiba-tiba mereka mendapati ada pengecualian dalam dalil yang lain atau dalam ayat yang sama, maka akan dikecilkan skop lafaz am tersebut. InsyaAllah kita akan tengok contohnya dalam tajuk sekarang ini dan insyaAllah saya, saya menyangkakan tuan-tuan akan memahami dengan baik. Biiznillahi subhanahu wa ta'ala. Kita lihat apa dia datangkan di sini. Matan imam al-haramainya berbunyi. وَالتَّخْصِيسُ تَمْيِزُ بَعْدِ الْجُمْلَةِ al adalah memberikan keistimewaan. Tamyiz. Mayyaza yumayyizu tamyiza. Mayyaz ni kita memberikan keistimewaan. Mai kalau ikutnya semua individu yang berada dalam lafaz am tak ada keistimewaan, kan? semuanya sama hukum. Tiba-tiba ada individu yang berada pada lafaz am sebab kita bagi lain sikit. Ha, kita bagi hukum dia lain sikit. Itu dimasukkan dengan uh, ucapan tamyizu ba'dil jumlah. Kalau ikut al-jumlah ni maksud dia jamaah eh. Kalau kita tengok dalam bahasa Arab jumlah dia juga bermasuk ta'ifah ataupun jama'atul kulli syai' sekumpulan eh memberikan keistimewaan kepada sebahagian kumpulan Sebab, sebahagian uh, kumpulan bagi lafaz am telah diberikan keistimewaan tak kira lah jumlah sebahagian tu seorang satu satu uh, individu saja ke atau lebih tak kisah yang penting ada individu lafaz am yang sudah diberikan keistimewaan hukumnya berbeza dengan rakan-rakannya yang yang lain. Lalu kata Imam uh, Al-Hattab Al-Maliki ai ikhraju ba'dil jumlah ikhraj ba'dil jumlah ikhraj ba'dil ta'ifah ba'di al-jamaah maksudnya iaitu mengeluarkan sebahagian jumlah sebahagian kumpulan sebahagian individu lafaz am allati maksud dia allati ai hadhihi al jumlah hadhihi al jamaah yata nawalaha al lafaz am lafaz am kalau ikut semata-mata lafaz am lafaz am dia sebenarnya turut merangkumi kumpulan yang diberikan keistimewaan sebut main kalau nak ikut semata-mata lafaz am hukum dia tak ada tak ada keistimewaan semuanya sama kerana lafaz am turut berkait dengan dengan hukum dengan dengan uh, perbuatan tersebut tetapi kita bagi kita keluarkan uh, individu bagi perbuatan tersebut kita keluarkan daripada lafaz am lalu kita bagi hukum yang yang khusus. Eh. Ha, contoh macam tadi kita sebut la ilaha illallah tidak ada langsung mana mana tuhan. Maka kita nak kata tuhan tak wujud tidak wujud mana mana tuhan sekalipun. Maka kalau nak kira-kiranya kita nak menafikan tidak wujud sebarang Tuhan. Maksudnya kita telah mengumumkan hukum ketiadaan Tuhan ini kepada semua sembahan. Tak wujud sebagai Tuhan. Lalu kita kecualikan satu Tuhan. Yang ni wujud. Apa Tuhan itu? Allah Azza wa Jal. Jadi di sini berlaku taksis. Kalau ikut asalnya kita dah umumkan semua sembahan sebagai bukan Tuhan. Semua yang kita kata Tuhan ini sebenarnya bukan Tuhan. Kalau ikut semata-mata itu termasuk Allah juga bukan Tuhan tetapi kita kecilkan skop kita bagi satu hukum khusus kepada Allah anzawajallahi iaitu bagi Allah pula untuk Allah pula kita kata adapun Allah Allah betul-betul adalah tuhan selain daripada Allah yang disembah itu bukan tuhan pada hakikatnya jadi sudah berlaku pengecilan skop eh pengecilan skop pada hukum tak wujud sebarang tuhan Ambil contoh lagi. Contoh yang didatangkan dalam kitab. Ka ikhrajil mu'ahadina min qawlihi ta'ala uqtulul musyrikin. Uh, uqtulul musyrikin. Allah Ta'ala sebut dalam dalam Al-Quranul Karim. Iaitu dalam surah at Taubah ayat yang kelima. Faqtulul musyrikin. Uh, jadi bila Allah Ta'ala sebut faqtulul musyrikin. Cuma dalam nusrah kita disebut uqtulul musyrikin. Sebab Fa kutulu tu sebenarnya dia ada dua kalimah. Pertama kalimah fa, kemudian kalimah ukutulu. Jadi orang dulu bila menulis kadang-kadang mereka akan tak tulis serentak walaupun secara tulisan fa kutulu tu macam satu satu kalimah. Tapi sebenarnya hakikatnya dia ada dua kalimah di situ. Pertama kalimah fa, huruf fa tu kemudian kalimah ukutulu. Jadi dalam nuskah uh, kitab kita dalam nusrah kitab uh, Quratul Ain disebut Uqtulul Mushrikin. Mungkin di sana ada nusrah lain Faqtulu. Cuma kalau kitab uh, Syarhul Jalal Mahali memang ada nuskah Faktulul Mushrikin. Ada nusrah uh, Uqtulul Mushrikin. Tapi tak ada masalah lah. Dia tidak mengubah makna. Eh. Jadi bila Allah Ta'ala berfirman Uqtulul Mushrikin. Bunuhlah semua orang musyrik. Nah, tengok eh. Kenapa saya kata semua orang musyrik? Sebab kalimah musyrikin dalam ayat ini ada lafaz jama' ada alif lam Dan bila kita tengok secara kasar dia adalah lafaz am Jadi dia akan memberi maksud bunuhlah semua orang yang tidak beragama Islam Rupa-rupanya lafaz ini kalimah al-musyikin yang bersifat am Bila sebut semua orang musyrik maknanya siapa saja Jiran kita contoh hari ini Ataupun uh, jiran keluarga kita Ataupun mana negeri sekalipun kalau ikut semata-mata kita faham lafaz al-musyrikin iaitu lafaz am yang dalam ayat surah At-Taubah ayat kelima ni hukumnya diletakkan iaitu hendaklah wajib dibunuh semua orang musyrik maknanya kalau ikut ayat ini semata-mata kita akan faham ah tak bila dia tak masuk Islam dia hendaklah dijatuhkan hukuman bunuh tetapi apa tuan sebab tu dalam nak melihat ayat quran dan juga hadis Rasulullah untuk dinyatakan hukum ini tugas mujtahid bukan tugas kita sebab kalau tugas kita mungkin ada orang ni baca satu ayat ha dia kata kita kena taat perintah Allah ni udah jadi semelih jiran di sebelah dia. Ah ha, sebab dia kata Allah Taala sebut surah Taubah ayat kelima, faktul musyrikin siapa saja musyrik siapa saja bukan Islam hendaklah dijatuhkan hukuman bunuh. Dia ingat dia telah melaksanakan syariat rupanya dia telah melanggar arahan Allah Azza wa Jall kerana bila Allah sebut faktul musyrikin yang Allah maksudkan bukan semua musyrik tapi dia faham semua musyrik. Sebab apa? Sebab dia bukan ahli, adapun yang ahli iaitu golongan fuqaha seperti Ali imam asy Imam Abu Hanifah, mereka akan teliti. Apa maksud al-musyrikin di sini? Semua orang musyrik ke? Bila dilihat rupa-rupunya yang dimaksudkan bukan semua musyrik kerana Nabi alaihi salatu wasallam sudah memberikan uh, keamanan kepada orang-orang musyrik yang meminta keamanan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mereka kalau dipanggil al-mustaman, kalau ikutnya mereka ini tergolong dalam golongan musyrik yang hendaklah diperangi sebab mereka juga memerangi orang Islam. Contoh zaman hari ini, kalau realiti zaman kita hari ini, apa yang berlaku di Palestin eh? Orang-orang Yahudi yang memerangi kaum muslimin di Palestin, mereka ter mereka termasuk dalam golongan musyrik mereka termasuk dalam golongan orang yang memerangi umat Islam. Jadi mereka itu boleh dijatuhkan hukuman bunuh. Maksudnya, boleh, boleh boleh berlaku peperangan sesama muslim dengan golongan Yahudi di di Palestin. Tapi katakan ada seorang uh, Yahudi datang ke Malaysia. Minta uh, izin masuk ke Malaysia dan diberikan keizinan oleh oleh kerajaan Malaysia. Dia dah dapat pasport, dia dah dapat visa boleh masuk Malaysia. Dia juga antara yang terlibat dalam pembunuhan orang Islam di di Palestin contohnya. Jadi boleh ke saya tembak dia sebab dia telah memerangi umat Islam di Palestin dalam masa yang sama dia bukan beragama Islam. Boleh ke saya tembak dia sebab dia dua hari lepas contohnya baru saja membunuh orang Islam di Palestin. pun masuk Malaysia, Malaysia bagi. Boleh ke saya bunuh? Tidak boleh sebab dia sudah diberikan keamanan oleh kerajaan Malaysia apabila kerajaan Malaysia mengizinkan dia masuk memang kerajaan Malaysia sudah berjanji kepada dia yang dia akan aman selagi dia berada di Malaysia dia tidak akan diapa-apakan dan setiap orang muslim adalah terikat dengan janji tengok eh sampai ke tahap itu jadi akhirnya kita boleh ke kita nak melakukan kejahatan kepada dia haram dia bunuh Islam itu silap dia itu hukuman yang hendaklah jatuhkan kepada dia kalau dia berada bukan di Malaysia. Tapi kalau dia sudah diizinkan masuk ke Malaysia, tapi kalau dia masuk sunyi sunyi senyap -senyap, tanpa keizinan, ketika itu darah dia tak selamat. Sebab dia dia tidak mendapatkan keamanan daripada Malaysia. Tapi kalau dia sudah dapat pasport, dia sudah dapat visa, dimasuk ke negara Islam, maknanya dia aman di negara kita. Nabi dalam hadis-hadis yang lain telah memberikan keamanan kepada orang-orang musyrik yang memerangi umat Islam tetapi mendapat keamanan untuk masuk ke dalam negara umat Islam. Jadi, aa, uh, fahamlah kita. Oh, rupanya bila Allah Ta'ala sebut musyrikin dengan melihat kepada dalil-dalil yang lain, tahulah kita rupanya bukan semua musyrik dijatuhkan hukuman bunuh, boleh diperangi. Sebaliknya musyrik kalau sudah mendapat keamanan tidak lagi boleh diperangi. Contoh kalau kita lihat dalam kisah zaman Nabi Alaihissalatu Wassalam ketika Sayyidina Abu Sufyan eh, radhiyallahu taala anhu sewaktu belum meluk agama Islam pernah pergi ke Al-Madinah. Siapa Sayyidina Abu Sufyan? Musuh Islam ketika itu yang memerangi Rasulullah. Masuk ke Madinah dan meminta keamanan lalu diberikan keamanan oleh Rasulullah. Para sahabat seorang pun tak bunuh Sayyidina Abu Sufyan sebab mereka tahu kalau dalam perang memang boleh. Tapi masalahnya saya nak Abu Sufyan masuk ke Al-Madinah dan telah mendapat keamanan. Maka tidak boleh dihukum ataupun di di apa-apakan seorang Al-Mu'ahad ataupun Al-Musta'man. Jadi, oh, tahulah kita rupanya bila Allah tersebut Fakutul Mushrikin bukan semua musyrik tapi musyrik yang memerangi umat Islam dalam keadaan dia tidak mendapat keamanan. Tapi kalau dia sudah mendapat keamanan, atau dia tidak memerangi umat Islam Contoh macam orang-orang bukan Islam di Malaysia Mereka walaupun mungkin kadang-kadang tak setuju dengan kita Tapi bukanlah angkat senjata lawan kita Jadi mereka itu tidak boleh diapa-apakan Dan haram kita melakukan kezaliman kepada sahabat kita yang bukan beragama Islam eh? Jadi walaupun ayat surah at taubah Ayat kelima ni jelas-jelas mengatakan Fakutul musyrikin Rupa-rupanya berlaku pengecualian hukum kepada beberapa individu musyrik dan pengecualian hukum inilah yang dinamakan sebagai At-Takhsis. Iaitu Tamizu Ba'dil Jumlah. Sebahagian individu, sebahagian kumpulan yang dia kalau ikutnya berada dalam lafaz umum. Tetapi kita bagi keistimewaan hukum kepada kepada individu tersebut. Eh. Jadi contohnya dalam ayat Fakutul Mushrikin, semua musyrik kalau ikut ayat ini semata-mata jatuhkan hukuman bunuh. Tetapi rupanya ada orang musyrik lain yang walaupun dia termasuk dalam umum lafaz al-musyrikin tetapi dia punya hukum berbeza dengan orang-orang musyrik yang lain. Iaitu dia tidak boleh dijatuhkan hukuman bunuh kerana dia adalah uh, ahli zimah contohnya ataupun dia adalah kafir harbi tetapi yang telah mendapat keamanan daripada negara Islam. Eh. Jadi kalau zaman Nabi dulu mereka minta daripada ketua negara terus atau minta daripada mana-mana orang Islam. Zaman hari ini mana-mana orang bukan Islam masuk ke negara kita sebagai pelancong contohnya atau dia ada meeting dengan uh, meeting sesama pemerintah. Contoh Malaysia uh, panggil wakil daripada Israel contoh untuk berbincang dalam isu Palestin. Jadi dia tu memang memerangi umat Islam tapi dengan sebab dia dipanggil dan dia datang dia sudah mendapat keamanan daripada kerajaan Malaysia. Kalau ada orang Islam tiba-tiba pergi tembak orang Islam itu berdosa kerana dia telah melanggari janji di antara kerajaan Islam dengan dengan musyrik yang telah diberikan keamanan tersebut eh. Jadi nak katanya tuan-tuan, bila kita belajar usul fiqh ni, kita akan tahu, oh bukan senang-senang kita nak terus direct kepada Al-Quran dan juga hadis. Maknanya yang boleh rujuk Al-Quran dan juga hadis untuk mengambil hukum daripada dua sumber ini secara langsung, itu hanyalah mereka yang pakar. Siapa mereka yang pakar itu? Mereka yang pakar itu adalah al-fuqaha. Mereka yang sampai ke tahap ijtihad seperti al-Imam Asy-Syafi'i, Al Imam Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Ahmad, Imam Sufyan Ibn Uyainah, Imam Sufyan as tsauri dan sebagainya. Okey, setelah kita dah tahu um, uh, tentang secara kasar tentang at-takhsis, kita mula ingin diberitahu oleh Imam Al-Haramain Apakah dia jenis-jenis taksis yang berlaku kepada dalil-dalil syarak? Jadi kita dah belajar al-am, kita dah tahu al-am hukum dia jelas um, akan kena kepada semua individu yang am. Al-khas hukum dia tertentu saja kepada individu khusus, tidak merangkumi semua individu. Manakala taksis satu fenomena iaitu kewujudan dalil lain yang akan mengeluarkan beberapa individu am um, daripada hukum asal dia. Ha, uh, contoh macam kalimah al-musyrikin. Hukum asal kepada semua individu musyrik dijatuhkan hukuman bunuh. Tetapi ada dalil lain yang telah menarik beberapa musyrik dikeluarkan daripada hukum bunuh tersebut. Sebaliknya diberikan hukum iaitu tidak boleh dibunuh. Jadi kewujudan dalil lain yang mengeluarkan beberapa individu daripada lafaz am itu dinamakan taksis. Okey, proses taksis ini berlaku dalam berapa keadaan? Ada dua keadaan. Jadi disebut di sini wa huwa ai al mukhassisu bi kasri sadi al mafhumu min at takhsis yanqasimu ila mutasilin wa huwa ma la yastaqillu bi nafsihi bal yakunu mazkuran ma al ammi wa munfasilin wahwa ma yastaqilu bi nafsihi, walla yakunu mazkuran ma al-gam, bal yakunu mufrada. Okay, kita lihat di sini. Kata Imam Al-Haramain dia terbahagi kepada dua. Lalu siapakah dia dimasukkan dalam ucapan Imam Al-Haramain wahwa yang kasimu ila mutasili wa Jadi kata Imam Al-Hattab Al-Maliki, subhanallah. Nak katanya para ulama kita, ketika membaca teks para ulama sebelum mereka sangat teliti kalau kita tengok wahua' ni tak disebut siapanya tetapi sebelum perbahasan tentang uh, wahua' itu disebut at takhsis at takhsis proses pengecilan skop itu jadi seterusnya setelah disebut uh, at takhsis adalah bagi adalah uh, uh, memberikan keistimewaan kepada sebahagian individu bagi lafaz am Kemudian disebut dia terbahagi kepada dua. Kita akan ingat iaitu at-taksis terbahagi kepada dua. Lalu kata Imam Al-Hattab, dia yang dimasukkan oleh Imam Al-Haramain bukan at-taksis, sebaliknya al-mukhassis. Ah, hmm. ai al-mukhassisu bi kasr sad iaitu kita baca dengan dibariskan bawah pada huruf sad, al-mukhassis. Sebab boleh juga dibaca al-mukhassas, tapi makna akan berubah. Jadi Imam Al-Hattab takut orang yang baca kitab beliau akan tersilap. Lalu beliau kata, huwa yang dimasukkan oleh Imam Al-Haramain bukan at-taksis al sebaliknya al-mukhassis. Kalau taksis proses pengecilan skop itu, fenomena itu. Tetapi yang dimaksudkan di sini bukan fenomena tetapi dalil yang mengkhususkan itu, dalil yang mengecilkan skop itu. Jadi dalil yang mengecilkan skop itu dinamakan al-mukhassis iaitu dengan dibariskan bawah pada huruf sad lalu kata Imam Al-Hatta Al-Maliki al-mafhumu maksudnya at-takhsisu asli al-mukhassisu al-mafhumu min at-takhsis kenapa saya kata wahwa itu bukan at-takhsis Al sebaliknya al-mukhassis kata Imam Al-Hatta kan inilah yang difahami daripada kalimah at-takhsis sebelumnya sebelumnya dibicarakan tentang fenomena yang berlaku proses itu Lalu setelah dilihat dalam ayat yang seterusnya yang terbahagi kepada dua ini bukan at-taksis yang terbahagi kepada dua adalah al-mukhassis. Cuma al-mukhassis tak disebut di Imam al-Haramain. Tak ada pun dalam matan disebut al-mukhassis. Tetapi walau tak disebut tetapi inilah yang difahami daripada daripada matan tersebut. Ha, dan ini juga uh, banyak berlaku dalam bahasa Arab. Kadang-kadang disebut kalimah domir. Kalau domir ni kita orang Melayu kita, kita terjemahkan dia lah. Dia. Tetapi kita boleh tahu dia ni maksudkan ni apa. Walaupun tak disebutkan kalimahnya secara secara jelas. Contohnya kita berada pada 10 mantan akhir ni kita akan mendengar selalu para imam membaca ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Ayat pertama surah Al-Qadr. Inna anzalnahu Ha Inna anzalnahu fi lailatul qadr Inna anzalnahu fi lailatul qadr Sesungguhnya kami benar-benar telah menurunkan dia pada malam al-Qadr Ini ayat pertama Mesti sebelum tu tak disebutkan apa benda pun perbahasan tentang apa. Tiba-tiba tu Allah sebut, sesungguhnya kami benar-benar telah menurunkan dia. Ha, boleh dibaca inna anzalnahu fi lailatul qadr. Tapi kita biasa je kita baca dengan hu tu kita baca secara tanpa mat. Kita baca inna anzalnahu fi lailatul qadr. Kalau kita tengok Allah kata, kami benar-benar telah menurunkan dia pada malam Al-Quran. Siapakah dia itu? Allah tak sebut. Tapi kita faham. Dia yang dimasukkan di sini adalah Al-Quranul Karim. Kenapa kita kata Al-Quran? Sebab memanglah yang Allah Ta'ala turunkan kepada Nabi SAW adalah Al-Quran. Jadi, kita terus faham. Yang dimasukkan dengan dia dalam ayat ini adalah Al-Quran. Jadi, kadang-kadang tak semestinya digunakan kalimah dhamir iaitu kalimah dia ini. Tetapi disebut sebelumnya, siapakah dia kadang-kadang disebut kadang-kadang tak disebut contoh macam ayat kita wa huwa yanqasimu ila muttasilin wa munfasil tak disebut pun siapakah dia tu tetapi Imam Al-Hattab kata kita boleh faham lah. Sebab bila kita baca ayat kita faham. Yang dimaksudkan dengan dia di sini adalah Al-Mukhassis bukannya at -taksis. Jadi Al-Mukhassis yang difahami daripada kalimah at sebelumnya terbahagi kepada dua iaitu mutasil dan juga munfasil terbahagi kepada uh, sesuatu dalil yang mem, yang mengecilkan skop yang mana dalil itu bercantum atau dalil itu bercerai maknanya dal, sama ada dalil yang mengecilkan skop lafaz am itu bercantum sekali dengan lafaz am dalam ayat yang sama maknanya disebut dalam ayat yang sama atau tidak disebut dalam ayat yang sama dia berbeza dia bercerai tetapi dalam ayat yang lain ataupun dalam hadis yang lain. Ha, itu bermakna bercerai, berpisah daripada lafaz am. Tetapi disebut dalam dalil yang lain. Jadi, uh, al-mukhasis ada dua jenis. Kadang-kadang mukhasis yang disebut terus uh, dalam ayat yang sama. Dalam ayat yang juga disebut tentang lafaz am. Ini dipanggil al-mukhasisu, al-mutasil. Kemudian, kalaulah uh, dalil yang mengecilkan skop lafaz am itu tidak disebut bersama dengan lafaz am tetapi dalam ayat-ayat yang lain atau hadis-hadis yang lain maka ketika itu dinamakan at-takhsis al-munfasil uh, sesuatu dalil yang mengecilkan skop lafaz am tetapi dalil yang mengecilkan itu tidak disebut di dalam ayat yang padanya ada lafaz am eh? kita tengok contoh eh wayan qasimu ila muttasilin apa dia muttasil kata imam al-hattab wa huwa ma la yastaqilu bi nafsihi iaitu sebarang dalil yang tidak boleh berdiri sendiri ha, dia taksis itu dia tidak boleh dia semata-mata dia mesti dibantu dengan ayat lain dia tidak boleh berdiri dengan sendirinya dia tak boleh dia seketul bal yakunu mazkuran ma'al ammi sebaliknya dia akan disebutkan bersama dengan lafaz am. Uh, jadi ini namakan at-takhsis al-muttasil. Contoh macam la ilaha illallah. Kalau tiba-tiba satu ayat illallah. Itu saja. Tak boleh dalam bahasa Arab. Tak betul. Apa sahaja illallah tiba-tiba ni? Uh, jadi dia tak boleh seketul. Dia mesti berikat ataupun dia mesti berserta dengan yang lain. Dan dia berserta dengan siapa? Kalau dia takhsis mun mutasil dia akan berserta sekali dengan lafaz am. Um. Jadi bila disebut la ilaha illallah, la ilaha lafaz ilah itu adalah lafaz am lalu didatangkan pengecualian ataupun pengecilan skop ilah itu pada taksis mutasi dalam contoh kita iaitu pada kalimah illa illallah berlaku istisna. Jadi istisna juga pengecualian ataupun istisna dalam bahasa Arab ini juga dinamakan at-taqsul al-muttasil. Jadi dia kalau semata-mata dia saja tak boleh. Tak boleh ayat semata-mata dia saja. Contoh, tiba-tiba je -tiba Illa Allah, Illa Muhammadan, Illa Ali, Illa kaza. Oh, kita apa? Asal ni ayat, ayat, ayat tergantung. Dia mesti dipadankan dengan ayat yang disertakan padanya lafaz Am, barulah dia akan menjadi Al-Mukhasis al uh, al, al, al eh? Berbeza dengan Al-Mukhasis Al-Munfasil wa munfasilin wa huwa mayastaqillu bi nafsihi al mukhassis al munfasil pula dia adalah uh, uh, bir uh, kata kata dia itu tersendiri dengan diri dia dia tidak memerlukan dia tidak perlu disertakan dengan lafaz am dia boleh dia bebas seseorang seseorang diri dia ayat dia semata-mata sudah cukup tak perlu kepada nak disertakan dengan lafaz am Maksud dia apa? Wala yakunu mazkuran ma'al am Dia tidak disebut serta dengan lafaz am Bal yakunu mufradan Ay munfaridan Bal yakunu mufrada Dia berada dalam keadaan seorang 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 masuk mufrada sini maksud dia munfarida dia telah dijadikan sebagai seorang seorang ayat dia hanya semata-mata dia saja tidak disertakan sekali dengan lafaz lafaz am Contoh dia apa? At-tafsis al al-mun uh, uh, at-tafsis al al-munfasil. Contoh ayat yang kita baca sebelum ni, faqtulul musyrikin. Dalam ayat itu tidak berlaku al mukhasis tidak berlaku tafsis, tidak wujud al mukhasis Tetapi hadis Nabi yang lain menyatakan bahawa Ahlu zimmah tidak boleh dibunuh orang-orang uh, musyrik yang dia ini memerangi umat Islam tetapi telah meminta kebenaran umat Islam untuk masuk ke dalam negara Islam, dia juga tidak boleh dibunuh. Jadi maknanya dalil yang tersendiri. Ha, yang tidak disebut sekali dalam ayat Faktulul Mushriki. Jadi berlaku pengecilan skop oleh Al-Mukhasis. Dan Al-Mukhasis apabila tak disebutkan berserta dengan firman Allah contohnya dalam ayat yang berbunyi Faktulul Mushriki. Maka ketika itu Al-Mukhasis tersebut adalah Al-Mukhasis. Al-munfasil. Mukhasis yang bercerai. Dia tak disebut bersama dengan lafaz am. Sebaliknya, dia sudah dijadikan sebagai bersendiri. Mufrada'ai ja'alahu syari'u mufradan. Uh, syariat telah menjadikan dia, Allah dan Nabi telah melafazkan lafaz itu. Atau Allah telah berfirman dengan lafaz, dengan-dengan-dengan ayat tersebut secara tersendiri. Tidak disebutkan bersama-sama dengan lafaz ee uh, tapi kalau sebut sekali dengan lafaz am uh, maka berlakulah uh, al mukhassis al muttasil eh mukhassis yang bercantum sekali dengan lafaz lafaz eh uh, uh, lafaz apa namanya bercantum sekali dengan lafaz am uh, eh Hari ini insyaallah kita berkompak tapi ada masa sikit lagi saya nak ambil masa sikit kita tengok terus contoh at-takhsis al muttasil sebab senang je Eh, kita tengok contoh terus sebab mungkin kita fikir-fikir apa contoh lagi eh kita tengok qala rahimahullah waazza wajal fal muttaṣil thalathatu asya'a ala ma zakarahu al musannif al mukhassis al muttaṣil dalil dalil yang mengecilkan skop lafaz am dan dia bercantum sekali dengan lafaz am ada tiga jenis berdasarkan apa yang telah disebutkan oleh al imam Al-Haramain. Disebut oleh Imam Al-Haramain. Maknanya kalau kita baca kitab yang lebih besar, bukan ada tiga saja, bahkan lebih. Tapi berdasarkan mata warakah, Imam Al-Haramain sebut tiga saja. Kenapa tak sebut lebih? Cukup dah tu untuk orang kata apa sebagai sebagai uh, pendahuluan kepada mereka yang baru nak kena usul fiqh. Kalau sebut banyak kan pening pula. Sebut tiga cukup. Sebagai permulaan. Nanti dah baca kitab lebih tinggi, jumpa lagi yang lebih yang lebih yang lebih dalam lagi. Jadi beliau sebut ni untuk meraihkan kemampuan kita yang baru nak belajar ilmu usulul fiqh. Jadi tak ada datangkan semua dan tak boleh ditinggalkan semua. Jadi ada tiga sahaja berdasarkan apa yang disebutkan oleh Imam Al-Haramain oleh pengarang Matan Al-Waraqat. Ahaduha yang pertama dia apa? Al-Istisna iaitu lafaz yang bermaksud kecuali, pengecualian. Contohnya apa? Nahwu qamal qawmu illa zaidah. Contohnya kalau seseorang bercakap qamal qaum semua orang telah berdiri. Kenapa kita terjemahkan semua orang? Semua kaum, semua individu dalam kumpulan itu telah berdiri. Sebab didatangkan kalimah kaum, kalimah kaum lafaz mufrad ada pula alif lam sebelumnya lalu dia akan memberi maksud semua kaum telah berdiri. Jadi semua individu yang ada dalam kaum tu semua telah berdiri. Illa Zaidah kecuali Zaid. Ha, uh, kalimah illa zaida illa itu telah mengecilkan lafaz am um, iaitu kalimah al-qaum yang bila dah dikecilkan uh, lafaz am um, itu telah berlaku taksis maka hukum dia akan berbeza dengan hukum am. Um. Kalau tadi kita sebut semua orang telah berdiri melainkan Zaid jadi maksud dia adapun Zaid Zaid tidak berdiri. Jadi sudah dikecilkan lafaz al-qaum. Kalau ikut asalnya semua orang dalam kaum itu. Kalau namanya Zaid, namanya Ali, namanya Fatimah, semua mereka telah berdiri. Tetapi bila disebut illa Zaidah, kecuali Zaid, maka berlakulah takhsis. Dan al-mukassis di sini dinamakan al-mukassis al-muttasil kerana illa Zaidah itu didatangkan al ayat yang sama yang pada ayat itu juga ada lafaz am. Dalam masa yang sama kalau tiba-tiba je -tiba ya, dia cakap tak cakap apa sebelum tu tiba-tiba illa zaida kecuali zaid oh kata apa dia ni tak faham. Mai dia tak boleh bersendirian. Dia mesti disertakan dengan ayat lain dan dalam masa yang sama ayat yang disertakan bersama dengan illa zaida adalah lafaz am sebelumnya. Jadi berlakulah at-taqfis Al dan al-mukassis di sini berada dalam kategori al-mukassis al-muttasil Okey itu mai yang pertama uh, istisna orang boleh kita kata kecuali eh melainkan eh okey yang kedua pula apa wasaniha asyartu yang kedua pula maksud dia al mukhassis al muttasil yang kedua adalah syarat sekiranya dia ha, orang boleh kata sekiranya sekiranya contohnya di sini dia datang ke apa contoh ayatnya nahwu akrim bani tamimin in ja'uka ai aljain minhum contohnya satu orang sebut eh, kepada satu orang yang lain dia kata akrim bani tamim. muliakanlah semua anak cucu cicit zuriat tamim ada satu orang nama tamim dia punya keluarga dia cucu dia ke anak ke cicit ke asal siapa saja yang dia itu satu keluarga dengan tamim maka hendaklah kamu memuliakan mereka in ja'uka sekiranya mereka datang bertemu kamu jadi kalau asal ayatnya akrim bani tamim maksudnya kita hendaklah memuliakan semua anak cucu cicit zuriat tamim tak kira apa keadaan sekalipun asal dia keturunan tamim kita hormat kita muliakan tapi bila didatangkan syarat Sekiranya orang Melayu kata sekiranya in ja'uka sekiranya mereka datang bertemu kamu jadi sudah berlakulah takhfiz di sini. Maknanya hukum memuliakan Banu Tamim hanya sekiranya mereka datang bertemu kita. Tapi kalau dia tak datang jumpa kita tak perlulah kita memuliakan mereka berdasarkan hukum yang didatangkan dalam contoh akrim bani tamim in ja'uka tapi kalau tak ada lah kalimah in ja'uka itu nescaya kita diminta untuk memuliakan seluruh cucu cicit zuriat banu uh, zuriat tamim tadi tak kira dia datang jumpa kita ke atau kita datang jumpa dia ke tak kira dia di mana tempat ke asal dia cucu cicit zuriat tamim hendaklah dimuliakan kerana lafaz bani tamim itu Bani itu adalah fasam. Dia adalah mudaf. Bila mudaf dia akan memberi makna am. Tetapi bila datangkan injauka, sekiranya mereka datang menemui kamu, jadi berlakulah ashshar. Kita mensyaratkan uh, sikap memuliakan mereka adalah dengan syarat kalau mereka datang bertemu kita. Jadi sudah berlaku pengecualian, sudah berlaku pengecilan skop hukum memuliakan terhadap bani tamim. Jadi sudah berlaku pengecilan skop. Jadi kita pun faham. Oh, al-ai al-ja'i na minhum. Iaitu mereka yang datang daripada kalangan Banu Tamim. Mereka saja yang kita diminta untuk memuliakan mereka. Jadi dengan adanya inja'uka. Asal hukum memuliakan tu kepada Banu Tamim tanpa berkecuali. Akhirnya sudah dikecilkan skop hukum. Kita hanya memuliakan mereka. Kalau mereka datang kepada kita. Tapi kalau mereka tak datang bertemu dengan kita, kalau ikut ayat ini tidak perlu untuk dimuliakan mereka. Berdasarkan contoh ayat ni lah ya. Uh, tapi kita orang Islam semua kita muliakan. Bukan hanya Banu Tamim saja. Eh. Semua orang Islam kita muliakan. Tapi ini contoh ayat untuk memberikan kepada kita kefahaman. Oh ini contoh Al-Mukhasis Al-Mutasil kalau dia dalam bentuk asyarat. Dalam bentuk syarat. Kalau didatangkan kalimah in ha, yang bermaksud uh, sekiranya eh. yang ketiga at-taksis yang ketiga al-mukhasis al mukhasis al mutasil yang ketiga wasalisuha at-taqidu bi sifati kita telah mengikat lafaz am tadi dengan sifat kita tidak hanya mendatangkan lafaz am tanpa sifat tapi kita ikat dia dengan sifat bila ikat saja dengan sifat maka berlakulah taksis eh. contoh dia apa Nahu akrim bani tamimin al-fuqaha'i. Muliakanlah semua anak cucu cicit tamim yang ha, kita sudah ikat dia dengan sifat. Anak cucu cicit zuriat tamim yang termasuk dalam golongan fuqaha. Yang mereka ini adalah fuqaha. Iaitu orang-orang yang fakir. Anak cucu cicit tamim yang faqih yang mahir dengan hukum hakam fiqah. Ha, mai kita sudah ikat. Kalau ikut dia asal kalimah Bani Tamim semua Bani Tamim tanpa berkecuali. Tapi bila kita kata Bani Tamim yang ha, yang bercirikan dengan ciri-ciri mereka ni alim dalam bidang fiqah, faqih sampai tahap ijtihad contohnya, maka ketika itu berlakulah pengecilan skop al-am. Kalau ikut semata-mata akrim bani tamim hanya semata-mata itu saja maka semua banu tamim tak kira yang alim tak kira yang tak alim tak kira yang mahir fiqh tak kira yang mahir ilmu lain semua kita akan muliakan sebab mereka adalah daripada cucu cicit zuriat tamim tapi bila kita datangkan sifat bagi bani tamim yang kita inginkan bani tamim yang kita muliakan itu adalah mereka yang mahir dalam fiqh Maknanya kalau tak mahir dalam fiqah, tak sampai tahap ijtihad, tidak perlu untuk dimuliakan. Jadi, akhirnya lafaz am. Kalau ikutnya, semua sekali bani tamim akan terkait dengan hukum ini iaitu dimuliakan. Tetapi apabila sudah didatangkan sifat, diikat lafaz am itu dengan sifat, maka ketika itu berlakulah pengecil, pengecilan skop bagi kalimah bani tamim. Eh? Jadi, cumanya dia bukan uh, pengecilan pengecualian skop di sini bukan berlaku dengan sebab ada pengecualian, ada kalimah kecuali, bukan juga dengan dengan kalimah sekiranya. Tetapi pengecualian itu berlaku disebabkan kita datangkan sifat khusus bagi badi tamim yang kita inginkan. Jadi berlakulah at-taqyidu bi sifah. Ikatan uh, kita telah mengikat lafaz am tersebut dengan sifat tertentu. Jadi bila sudah diikat saja dengan sifat maknanya hukum hanya berkait dengan sebarang individu yang mempunyai sifat tersebut sahaja. Yang tidak mempunyai sifat tersebut tidak akan diikat dengan hukum. Eh? Jadi inilah antara contoh ataksis yang berlaku iaitu ataksis uh, yang mana kita dah, alhamdulillah, telah melihat uh, uh, dua, sorry, telah melihat tiga. Uh, pembahagian al-mukassis al-mutasil al-mukassis ada dua jenis al-mukassis al-mutasil dan juga al-mukassis al-munfasil kita dah masuk dengan uh, masuk kepada tajuk at-taqsi al uh, al-mutasil al dan kita telah melihat tiga contoh uh, al-mukassis al-munfasil eh uh, sorry al-mutasil iaitu yang telah al-mukassis yang bercantum iaitu tiga tu iaitu yang pertama alistisna pengecualian yang kedua asyartu iaitu kita mendatangkan syarat tertentu dan yang ketiga kita mengikat lafaz am dengan dengan sebarang sifat insyaallah dalam pertemuan yang akan datang kita akan meneliti secara panjang lebar lagi tajuk at-takhsis dan insyaallah dalam pertemuan yang akan datang kita akan masuk kepada juga perbahasan tentang al-mukhassis al munfasil eh. nak katanya tuan-tuan untuk istimbat hukum untuk menyatakan hukum sesuatu uh, perbuatan bukanlah satu perkara yang mudah sebab para fuqaha kena meneliti secara berhati-hati apa sebenarnya yang Allah inginkan kerana dalam satu ayat yang bersifat am entah-entah ada lafaz khas entah-entah ada taksis jadi semua itu perlu diambil berat oleh para fuqaha sebab tu bila kita Tengok ilmu ini, tahulah kita. Imam Syafi'i contohnya, Imam Abu Hanifah. Begitu juga pada imam-imam yang lain. Mereka sebenarnya sudah berjuang dengan perjuangan yang sangat sukar. Untuk memudahkan kita mengetahui hukum hakam. Yang diinginkan oleh Allah Azza wa Jal. Berdasarkan kefahaman setiap seorang daripada kalangan mereka. Alhamdulillah. Moga-moga dengan pelajaran ilmu sulfi ini. Akan menjelaskan lagi kepada kita apa sebenarnya yang berlaku kepada para fuqaha sebelum mereka menceritakan hukum kepada kita dengan mudah saja dia sebut kepada kita tetapi yang mudahnya sebut hukum kat kita tetapi sebelum nak sebut itu mereka sudah berjuang bermati-matian mengkaji dalil-dalil syarak supaya mereka dapat menceritakan dengan mudah kepada kita kehendak Allah dan kehendak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkait dengan hukum akan. Saya rasa sekadar itu saja untuk pertemuan kali ini. InsyaAllah pertemuan yang akan datang. Kita akan meneliti lagi perbahasan berkenaan dengan At-Tafsis insyaAllah. Dan saya mohon kemaafan kepada semua di atas kekurangan saya dalam menyampaikan. Mohon maaf juga minggu lepas tak dapat nak hadir untuk me mengadakan kuliah. Uh, semoga tuan-tuan terus bersemangat untuk beribadah pada bulan Ramadan yang uh, hampir meninggalkan kita ini. Sekejap ya yeah, Ramadan berlalu ya. Yeah. Macam terasa semalam baru saja itu Ramadan Beruntunglah bagi mereka yang uh, telah mengisi Ramadannya dengan ibadah Bagi mereka yang kebetulannya tak sempat Belum lagi rugi sebab kita masih ada beberapa hari lagi Untuk terus beribadah di dalam bulan Ramadan Moga-moga Allah Azza wa Jalla akan menghuniakan kepada kita keredaan Daripada ibadah yang kita lakukan Mencari keredaan Allah uh, di dalam bulan Ramadan ini Moga-moga syawal nanti kita sambut dengan penuh kegembiraan kerana kita betul-betul telah berjaya melawan hawa nafsu kita, melatih diri kita untuk menjadi hamba Allah yang taat kepada Allah Azza wa Jalla. Aku lu Kauli hazza wa astagfirullah li walakum. Kita tangguhkan majlis kita dengan berselawat ke hadrat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. اللهم صل افضل صلاة على اسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون. اللهم صل افضل صلاة على اسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما. ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون اللهم صل افضل صلاة على اسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم Adadah ma'lumatika wa midadah kalimatika kullama zakarakat zakiruna wa ghafala'un zikrihil ghafilun Terima kasih saya ucapkan kepada semua yang telah bersama-sama dalam majlis ini Moga-moga semua kita tanpa berkecuali dan juga seluruh kaum muslimin di dalam kasih sayang Allah dan moga-moga Allah memberikan keselamatan kepada sahabat-sahabat kita yang berada di Palestin yang sedang diuji Allah dengan keganasan uh, Zionis di sana. Moga-moga semua kaum muslimin di sana dalam lindungan Allah Azza wa Jal. Aku lukau lihazza wa astagfirullahaladzim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.